미소. 그렇지? Stone elephant. 와우. Black black red cap. See night. See the night sheep. Wow. Brown. Brown teddy bear. Teddy bear. Dog. Chair. Cow. Hair. Pink. Flamingo. Bike. Rose. Shoes. Rose. Good job. Next time, Steve. Pink. Tobus. Tobus. Window. Gray. Mountain. Fishy. Fountain. Stone. Elephant. Black. Blackberry. Cat. Seed. Seed. Night. Sheep. Flower. Teddy bear. Dog. Chair. Cow. Hair. Pink. Flamingo. Excellent. Next up here. Purple. Flamingo. La. A lavender. Crystal. Flower. Plums. A pl plums. 그렇지. 화이트. 아, 화이트. 미소토. 아, 미스토. 크레이. 클라우지. 아, 클라우즈. 스노우. 도브스. 아, 도브스. 윈도. 그레이. 그렇죠. 산. 마운틴. 피쉬. 파운틴스. 스톤. 엘리펀트. 블랙. 블랙베리. 캣. 시저. 나이트. Night. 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 Sheep. Flower. Teddy bear. Dog. Chair. Cow. Hair.
그렇지? 굿 잡.